Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang memberikan memberikan kita limpahan kurniaannya, rezeki dan kesihatan, dapat kita bersama-sama untuk mendengarkan kuliah Zuhur pada hari ini. Alhamdulillah, kita panjatkan setinggi-tinggi kesyukuran kita pada Allah Ta'ala yang memberikan kita peluang dan kesempatan untuk berada di dalam bulan Ramadan yang penuh dengan keberkatan ini. Maka marilah kita bersama-sama mengambil kesempatan yang diberikan dan kita isikan masa kita dalam bulan ini dengan sebabnya amal ibadah dan amal kebajikan. Semoga kita semua di kalangan mereka yang berjaya dan beruntung pada bulan ini, insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Para jemaah sekalian, insya-Allah kita akan sambung pengajian kita dalam kitab Haruman Ruhani. Kita sudah sampai pada hadis yang ke-9, hadis yang membicarakan tentang salah satu daripada sifat ataupun deskripsi lah, ataupun sesuatu yang perlu kita tahu berkaitan dengan api neraka ataupun neraka Jahannam, di mana dalam sebuah hadis yang sahih yang diriwayatkan oleh Imam Muslim daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu yang mengatakan bahawasanya kunna ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam iz sami'a wajibatan faqala hal tadruna ma hadha qulna Allah wa rasuluhu a'lam qala hadha hajarun rumiya bihi fi an-nar munzu 70 kharifan fahuwa yahwi fi an-nar al-ana hatta intaha ila ka'iha fasami'tum wajibataha. Rawahu Muslim. Daripada Abi Hurairah radhiyallahu an, di mana dia berkata bahawasanya adalah kami pada suatu hari itu kami bersama-sama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, tengah duduk dengan Nabi, tiba-tiba terdengar satu bunyi benda yang jatuh dengan kuat. Lalu Nabi bersabda, tahukah kamu apakah bunyi itu? Maka para sahabat dan teman kami menjawab, Allah dan Rasulnya lebih mengetahui. Lalu Nabi SAW bersabda, ini adalah bunyi sebiji batu yang dilemparkan ke dalam api neraka sejak 70 tahun yang lalu. Maka batu itu terus jatuh menuju ke dasar api neraka dan baru saat ini ia sampai ke dasarnya. Oleh sebab itu kamu mendengar bunyi jatuhnya. Hadis yang sahih yang diriwayatkan oleh Imam Muslim. Nah, para jemaah sekalian, rasanya kalaulah para jemaah bagi mereka yang pakar matematik, mungkin adalah formula kita nak kira berapa jauhnya, berapa dalamnya api neraka itu berdasarkan kiraan graviti. Tapi kita tak pastilah graviti dunia ni dengan graviti dekat akhirat tu sama ke tak. Apa yang berlaku dekat akhirat dengan dunia ni berbeza. Ilmu fizik ataupun undang-undang fizik yang ada dekat dunia ni tidak semestinya ia adalah undang-undang yang sama di akhirat. Ia satu alam yang berbeza dan alam itu ia jauh daripada jangkauan fikiran kita ataupun kefahaman kita, kecuali berdasarkan apa yang disebut dalam hadis-hadis dan apa yang difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quran. Tetapi berdasarkan hadis Nabi SAW yang kita baca ini, kita fahami bahawasanya neraka itu ia sangat dalam. Pertama sekali, kalau kita faham 70 tahun tu, 70 tahun untuk batu, satu batu itu sampai ke tanah atau sampai ke bawah, makanya sama ada ia dicampak atau dilontar daripada tempat yang sangat tinggi ataupun ia memang dalamnya itu memang sangat dalam, para jemaah sekalian. Maka kita cuba bayangkanlah, apa yang disebut dalam hadis ini adalah sebagai satu amaran, sebagai peringatan kepada kita. Salah satu daripada ciri-ciri api neraka adalah orang kata tu kesengsaraannya adalah perkara-perkara yang tidak disenangi bila kita dengar. Maka semoga ia menjauhkan kita daripada dosa ataupun nak jauhkan kita daripada api neraka ini, para jemaah sekalian. Dan ini adalah salah satu daripada pelbagai dalil-dalil yang menyebut tentang kesengsaraan ataupun perkara-perkara yang berlaku dalam api neraka, siksaannya. Dan ini belum mula siksaan pun, para jemaah. Kita dicampak, kalaulah kita nanti lalu dekat atas sirat nanti, maka kalau na'udzubillah min zalik, semoga kita dijauhkan. Tapi lah kalau seseorang itu dia jatuh, maka belum sampai dia ambil masa 70 tahun, para jemaah sekalian, untuk sampai ke dasar api neraka. Itu kalau kita ambil zahir hadis. Bagaimana kalau kita bandingkan dengan satu firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Hajj, di mana Allah Subhanahu wa taala berfirman,
wa yasta'jilunaka bil 'adzab wa lan yukhlifallahu wa'dah wa inna yawman 'inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Yang bermaksud, dan mereka meminta kepadamu agar azab itu disegerakan, padahal Allah Ta'ala sekali-sekali tidak akan menyalahi janjinya. Sesungguhnya sehari di sisi Allah adalah seperti 1000 tahun di sisi perhitunganmu, iaitu di sisi perhitungan manusia. Para jemaah sekalian, dalam ayat ni kita fahami bahawasanya bagi Allah ataupun di sisi Allah Ta'ala 1000 tahun tu dia sama macam kita satu hari. Makanya dekat akhirat, sebagai para ulama mereka mengatakan beginilah apa yang berlaku dekat akhirat, di mana bagi kita kalau satu hari itu dah berlalu, tapi sebenarnya 1000 tahun tu dah 1000 tahun berlalu di sisi Allah Ta'ala. Ataupun kalau kita nak cakap lah, ya ambil 1000 tahun untuk kita jalani satu hari, itu adalah kiraan masa yang di sisi ataupun di akhirat nanti kelak. Sudah tentu kiraan masa dunia dekat akhir dengan akhirat ni dia berbeza. Jadi kalau kita bayangkan, kita ambil pendapat ataupun fahaman ataupun pendapat di kalangan para ulama dalam hal ini, maka kalaulah seseorang itu jatuh ke dalam api neraka bukan 70 tahun, 70 tahun dikali 1000 tahun, maka 70,000 tahun untuk dia. Dalam 70,000 tahun dia akan ambil masa untuk jatuh je. Jatuh dia belum mula pun siksaan dia, belum mula azab dia yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Para jemaah sekalian, apa yang kita nak kongsikan, apa yang kita kupas pada hari ini, dia memang untuk menakut-nakutkan, bukan takut, tetapi untuk memberikan amaran kepada kita, untuk memberikan kita, bangunkan kita, buatkan kita orang kata tu dalam keadaan tidur kita terbangun, kita menjenak, berfikir seketika apa yang disebut oleh Allah Ta'ala di dalam ayat ini. Ini baru permulaan saja, belum masuk dalam azab. Dan kalau kita nak cakap tentang azab, pelbagai azab-azab yang dijanjikan Allah Ta'ala untuk untuk golongan-golongan yang tertentu, dan kita tahu tentang kepanasan api neraka, dan kita tahu berapa lama seseorang itu kalau lakukan sesuatu, berapa lama dia duduk api neraka, jenis azab apa yang dijanjikan Allah untuk atas dia. Ini semua perkara yang kita nak jauhkan. Jadi ayat dan hadis-hadis ini semua adalah untuk memberikan peringatan kepada kita agar kita bangun daripada tidur kita persiapkan diri kita untuk kita, agar kita tidak masuk ke dalam api neraka, para jemaah sekalian. Dan para jemaah sekalian, di mana penulis juga mengatakan bahawasanya di antara perkara yang berlaku juga adalah di mana yang lebih mengerikan. Sebaik kalau kita dah masuk dalam api, kalaulah seorang itu masuk dalam api neraka, maka akan ditutup pintunya dan serapat-rapat, dan tidak ada seorang pun yang boleh keluar, para jemaah. Dan pelbagai siksaan akan dikenakan kepada penghuni api neraka. Bayangkanlah, kita tahu kalau contoh satu siksaan itu kerana seorang itu buat satu perkara dekat dalam masa di dunia. Satu dosa itu kadang-kadang dalam Al-Quran dan dalam hadis ada sebut apakah balasan yang spesifik untuk satu dosa. Bayangkan kalau dia buat satu dosa, satu dosa saja, tetap dia akan dimasukkan ke dalam api neraka, dia akan diseksa. Dan apalagi kalau seorang itu dia buat pelbagai dosa, maka dia akan disiksa dan pelbagai siksaan. Dan kita tahulah tentang sesuatu yang berkaitan dengan api neraka ini atau azab ini, di mana kalaulah kita rasa logik dunia ni dia sebenarnya tidak akan berlaku, logiknya tidak sama dekat akhirat nanti. Kalau kita rasa kita ini dituang dengan besi yang panas, ini merupakan salah satu daripada siksaan api neraka. Kalau kat dunia kita dituang api yang panas, kita terus matilah kan, mati. Atau kita dicocok dengan besi yang panas, ataupun kita ini disebat dan sebagainya, maka kita boleh mati. Itu kat dunia lah. Tetapi dekat akhirat nanti Allah Ta'ala akan pastikan kita ni lepas diseksa, walaupun tubuh badan kita dah hancur, maka kita akan dikembalikan sedia kala seperti mana kita sebelum kita diseksa, dan akan diseksa lagi dan akan diseksa lagi. Dan ini adalah salah satu daripada kuasa Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau Allah Taala mampu untuk membangkitkan kita daripada kubur kita nanti ba'as, walaupun kita ini dah jadi tinggal tulang belulang dah beribu-ribu tahun daripada zaman Nabi Adam. Contohlah orang zaman Nabi Adam, rasa-rasanya
bekas atau sisa tubuh badan dia semua dah tak ada dah, dah jadi abu mungkin, ataupun dah bersatu dengan tanah, tetapi Allah Ta'ala mampu untuk bangkitkan seperti keadaan sedia kala para jemaah sekalian. Maka akan disiksa seseorang itu, penghuni neraka, berulang-ulang kali sampai waktu yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan kita tahulah waktunya itu adalah waktu yang sangat panjang, yang sangat lama. Kalau kita rasa satu hari dah 70 satu hari itu dikira untuk kita bersamaan dengan 1000 tahun di sisi Allah Ta'ala. Maka rasa-rasa kita punya dosa ini berapa banyak, mampu tak kita untuk lalui segala kesan ini ya para jemaah sekalian. Maka kita persiapkan diri kita dalam bulan Ramadan ini, gunakan kesempatan untuk banyak bertaubat, banyak minta ampun kepada Allah Ta'ala, jauhi daripada segala dosa-dosa, tidak kira walaupun ialah dosa yang kecil. Kalau dosa yang besar, kita taubat nasuha, kita janji pada diri kita untuk tidak melakukan, berazam untuk tidak melakukannya, dan jauhkan daripada dosa-dosa yang besar khususnya. Wallahu ta'alam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.